Hai, Assalamualaikum. Okey, saya nak demo macam mana cara nak install printer driver mesin Ricoh. Dalam kes saya ni, mesin Ricoh model MPC3003. Okey, first kita pergi ke Google Chrome. Okey, masukkan website www.khalifahcopier.com. Pergi ke bahagian download. Scroll ke bawah sikit. Dan mesin Ricoh di tengah ni eh. So kita pilih ke model, kalau MPC3003 just pergi ke bawah ni MPC3003 dan download file ni. Download, dia bagi amaran ni, so just download je, tak apa, benda ni bukan virus pun, ini adalah software yang kita nak pakai. Okey, kita buka bahagian yang dah siap download ni. Okey, di sini kita kena unzip file ni sebab file ni dalam format zip. Okey, dah selesai. So dia zip dekat local DC. Okey, dah. Kemudian kita pergi ke control panel. Di bahagian hardware and sound ni ada view devices and printer, add a printer, kemudian tekan the printer that I want isn't listed. Pilih yang nombor 3 ni, add a printer using an IP address or host name. Next, pilih TCP IP device. Lepas tu kita masukkan IP address machine 192.168.1.220. Okey, tekan next, have this, browse. Okey, kita cari folder yang kita extract tadi. Okey, buka dia sampai dapat OEM setup ni. Tekan okey dan kita boleh pilih model machine yang kita nak lah. This, browse, desktop, this PC, local DC, temporary. Okey, ini file yang kita download tadi ya. So ambil dekat bahagian this one, OEM setup. Okey, dan kita pilih model machine yang kita nak. So dalam kes saya ni, saya nak MPC3003. So just klik ni dan tekan next. Tekan next. Yes. Okey, ni biasalah. Kalau nak share pun boleh, tak share pun tak apa. So next, ini kita boleh tick atau untick then finish. Okey, lagi satu, kalau kita nak tukar dia punya setting yang default ni, kita pergi ke printer properties, advanced printing default. Okey, di bahagian ni dia punya default dia depan belakang dan color. So kita boleh tukar pergi ke one sided. Dan bahagian colour ni kita tukar pergi ke black and white. So dia akan jadi default black and white dan single colour. Bahagian document size ni pun kena tukar pakai size A4 dan apply. Okay, dan kita boleh test page. Okay, selesai. Itu saja. Sekian, terima kasih.